Adik, main sini. Jom, main sini. Sini. Haa, ah, sini, adik. Okey, pandai. Okey. Wah, tu dia. Ah, naik. Okey. Jadi, adik, adik boleh cakap intro, adik. Intro, cakap intro. Intro. Intro, okey. Hello semua guys. Semua-semua lagi Syafiq Aman dan juga adik saya, Kasih Syafina. Dan hari ini kita akan bermain game Forza Horizon 4. Tapi bukan saya main, tapi adik saya main. Okey, adik saya berumur. Adik umur apa? 4 tahun eh? Ha, 4 tahun lebih kurang. Adik saya bawa kereta tau. Okay, hari ni adik saya akan bawa Evo 9 1000 horsepower. So, kita tengoklah apa yang akan jadi. Okay? Cakap good. Yeah! Okay guys, jadi sekarang korang bersama adik saya. Adik tengok tu. Tengok tengok ni, tengok, tengok kamera, tengok kamera. Tu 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 tu, kamera depan. Cakap hi. Hi. Okay, jadi sekarang adik saya akan pilih kereta apa dia nak bawa. Ah, dia ada taste juga guys. Korang jangan fikir adik aku tak ada taste. By the way, adik saya nama dia Kasih Syafina. Kepada korang yang tak tahu, boleh follow IG adik saya. So, sekarang adik saya akan pilih kereta apa dia nak bawa. Okay, adik nak bawa kereta apa dik? Adik bawa Evo dah adik. Adik nak Evo tak? Adik nak Evo? Ah, Evo. Adik suka Evo. Okay. Ah, abang pernah bawa kereta ni dik? Abang pernah bawa kereta ni? Jadi kita bawa kereta lain pula. Kita bawa Evo 9 pula. Okay? So, colour. Adik suka colour pink tak? Okay. Suka colour pink. Pink. Suka pink. Okay, kita ambil pink eh. Suka pink. Pink eh. Okay, kita ambil colour pink. Ambil dia. Ha, ah, ni. Suka. Cantik. Okay. On. Okay, kita ambil. Alright, kita dah order. Kita dah beli kereta ni. Ha, senang. Murah je. Eh, free. Yang murah apa? Free. Wah, cantik je. Okay, mana ada orang pakai Evo colour pink lagi. Okay, it's okay. Alright, jadi alang-alang menyeluk pekasam. Biar sampai ke pakai lengan. Ah, marilah kita upgrade kereta ni. Okay, kita yang pening-pening. Kita pakai upgrade orang saja. Ah, kita pilih upgrade orang. Eh, ada rambut pula. Abang buat cepat-cepat tau. Abang cepat-cepat tau. Okay, kita ambil ni je lah. Ah, ni dekat 1000 horsepower guys. 1000 horsepower. Jangan main-main eh. Adik aku bawa kereta 1000 horsepower. Okay, kita bayar. $95,000. Okay, settle. Okay, adik. Are you ready, adik? Are you ready, adik? Yang pegang steering ni macam ni. Okay, pegang steering macam tu. Okay, abang buat manual lah, adik. Ah, bau lagi laju, adik. Main abang setting eh. Abang setting. Okay, kita buat manual. Lepas tu, kita setting lagi. Adik saya dah ready. Adik saya dah ready. Okey, kita buat manual adik. Kita rev dulu. Woohoo! Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Adik senyum sikit. Senyum sikit. Macam terpaksa. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya buat. Oh ya Allahuakbar. Ba, adik belum gerak lagi dik. Dah accident macam mana dik? Sabar dik. Okey, bawa. Ah, okey, pandai. Okey. Pelan-pelan eh, dek. Abang tekan minyak. Adik bawa adik pegang steering. Okey, boleh. Okey, adik tekan minyak, abang tekan minyak. Okey, pusing. Wow, bagus. Bagus adik. Adik sangat bagus dik. Ah. Corner sikit tengok. Aku tak pegang eh. Oh. Corner tu abang jaga gear je. Tak apa, biar dia macam tu. Ah, ini semua dunia je, dek. Adik jangan risau. Okey, adik pegang ni. Ah, okey, adik bawa jalan straight eh. Ah, tengok adik aku pandai bawa kereta. Okey, pandai betul adik aku bawa kereta. Oh, adik tak ada signal. Tak ada kereta. Ini game je, dek. Tak ada signal, okey? Ah. Ya, okay, abang masuk gear 2. Ah, gear 2. Okey, adik kena ke tepi sikit. Oh. Okey, tambah lagi gear. Ah. Adik tu kereta dia 1000 horsepower tau. Oh, tengok adik aku muka fokus. Oh, fokus eh. Dah macam bawa kereta F1 fokus dia. Okay, ah. Dia jalan dia kalau bawa slow tak apa, senang bawa. Nanti ke highway adik test top speed eh. Ah, itu tu bukan adik. Ah, tu bukan adik. Cik. Tapi kamera kat sini, muka adik sana. Faham? Ada dua. Adik lepas. Bawa kereta pada depan dik. Bawa kereta pada depan dik. Jangan pada tepi dik. Pada tepi pula dia. Pada tepi pula. Tak apa-apa, dek. Abang maafkan adik.
Okey, adik, ini bukan motorboat, ni bukan boat tau. Okey, ni bukan boat. Ini kereta. Ah, ada pipit, ada horn. Ni tekan horn. Pipit. Ini ni tekan horn. Pipit. Ah, tak. Okey, cuba dia juga. Dah, tekan pipit. Pipit, tekan pipit, tekan pipit. Ah, adik suka kan? Ada suka pipit kan? Okey, pandai. Kalau adik tak langgar, nanti dia naik lemak adik. Okey, adik langgar. Okey, ah, jap pergi tepi sikit, pergi tepi sikit. Oh, tak nak, tak nak, tak nak, tak nak langgar. Okey, tak nak, tak nak, sudah. Oh, tak nak langgar. Oh, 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 gerak, gerak, gerak. Ah, gerak. Okey, adik fokus, adik fokus eh. Fokus eh. Potong dia, potong dia, potong dia. Okey, adik drift eh, drift eh. Adik tekan handbrake. Oi, adik, abang ajar adik drift eh. Okey, adik kena, adik kena ikut abang. I wonder if you know. Ah, adik. Itu nama dia I wonder if you know. Okey. Ah, itu, itu adik punya top speed. Ah, adik kena kejar top speed. Top speed itu indah, adik. Okey, kalau adik tak dapat kececah top speed, maknanya adik tak pandai buat kereta. Okey? Adik kena capai. So, adik, kita dah nak, kita dah nak sampai dek dekat highway. Jadi adik, jalan ni adik ni jalan ni straight je adik. Ah, bila jalan straight adik, adik tekan je. Ah, adik bawa je macam macam adik pandai bawa, okey? So ni adik kena corner sikit. Ah, adik kena pusing, pusing tangan, pusing tangan. Ah, macam tu. Ah, pusing tangan. Ah, tangan macam tu pusing. Lepas tu pusing lagi, pusing lagi, pusing lagi. Pusing lagi. Oh, gitu. Adik ada gaya dia, ada adik gaya. Okey, adik ada gaya, okey. Abang try launch kereta ni, dek. Ah, tak apalah, sabar eh. Bahaya pula kalau aku launch ni. Okay, 3, 2, 1. Go, dek! Go! Cepat, dek! Go! Tak speed, dek! Go! Tak apa, dek. Boleh, boleh, boleh. Boleh, jangan takut, jangan takut, jangan takut. Jangan takut. Adik kena berani, dek. Ini semua dugaan, dek. Ini semua dugaan, dek. Adik! Okay, go, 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 dek. Cantik, adik. Adik dekat dalam line, dek. Adik kena line dia. Okey, abang, abang, abang tak pegang. Adik, abang tak pegang. Abang, abang, dia tu sakit, sakit, takut je aku tengok. Okey. Okey, abang gerak ke badan ni. Oh, yeah. Ah, okey, adik. Boleh, adik. Abang percaya kan, adik? Adik kena dapat 300 km per hour, adik. Kona sikit, kona, abang. Oh, okey. Oh, jangan kona banyak sangat. Oh, astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Seram ya aku. Okey, masuk tepi. Oh, bagus masuk tepi. Okey. Okey, abang full throttle eh. Abang full throttle eh. Abang full throttle. Okey. Abang adik kode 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 kode. Okey, kode. Okey, pandainya bagus adik abang ni. Adik abang memang pelumba yang terhandal di dunia eh. Oh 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 oh. Okey, okey. Alright. Okey, okey. Ah, cantik. Cantik. Tengok. Orang kontrol pakai tangan. Adik aku pakai dagu dia kontrol. Pakai kontrol steering. Adik, tengok depan dia. Allah. Ya, abang, abang jaga, abang jaga, abang jaga throttle, adik. Abang jaga throttle. Okey, teruskan, adik. Teruskan, adik. Adik, adik nampak pandai adik buat benda ni. Adik nampak. Adik nampak adik ni. Oh. Hmm, bagus. Tengok accident, adik. Accident, adik. Depan tu, accident, adik. Teruskan, adik. Teruskan, adik. Ingat dia hebat, dek. Ingat dia pakai Porsche, dia hebat, dek. Kita pakai Mitsubishi je, dek. Ah, ui. Wuih. Adik aku boleh kontrol lah. Tengok, adik. Adik, see my level, adik, kan. Ah, hey, power. Baik, lah. Okay, okay. Kau dah, kau dah, kau dah. Okay, yeah. Bagus, balik. Bagus, bagus, bagus. Ya, yeah, adik kasi langgar semua, dek. Kasih langgar. Banyak poin abang dapat, dek. Kasih langgar semua. Oh, langgar semua. Yeah. Langgar semua. Kebun Pak Atan. Okay. Langgar semua, dek. Langgar. Jangan risau, dek. Tak apa. Ni bukan kereta kita, dek. Ah, langgar semua. Hmm, bagus. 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 Langgar lagi. Langgar lagi. Langgar lagi. Oh, langgar lagi, dek. Oh, cantiklah, dek. Ah, langgar lagi, dek. Langgar lagi, dek. Ini kat mana ni, dek? Abang pun tak pernah sampai sini, dek. Okey, basuh kereta pula. Haa, ah, tengok. Adik saya memang suka. Wah, boleh relax lah. Okey, adik naik sikit. Naik tepi. Pergi tepi sikit. Okey, cantik, dek. Cantik. Oh, bagus sangat, dek. Ya, nampaknya adik sangat handal dalam mengendali Evo ni, dek.
Yeah. Yeah, dia gerak sikit dia. Dia memang gerak sikit dia. Ha. Ha, dia bergerak sikit, dia gerak sikit. Eh, baby ada ni. Ah, dia gerak sikit, dia gerak sikit. Ada langgar tu, langgar tu, langgar tu, langgar tu, langgar tu. Langgar warna tu. Ah, okey langgar tu. Okey. Bodik, ah tak. Okey, pusing sana balik. Pusing sana balik. Pusing sana balik. Okey. Tu tu. Okey, ada nampak tu yang tu. Nampak tu langgar. Okey, pusing lagi, pusing sana. Sana. Pusing sana. Sana, sana. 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 Okey. Sana, sana. Jap, jap. Eh, sana, bukan sana, sana, sana. Okey. Okey. Ah, okey. Betul lagi, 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 lagi. Lagi. Ni pun boleh tarik ke sini. Okey. Ah, macam tu. Ah, bijak adik. Adik bijak. Adik bijak. Okey, langgar. Ah, pandai. Okey, straight boleh, straight. Pusing. Pergi tengah. Oh, pandai. Oh, bukan tepi. Tepi sana. 3, 2, 1. We gone on a trip with our favorite rocket ship. Driving to the sky. Hit a last time. Okay, masuk dalam. Masuk dalam hutan lipo, dek. Ini hutan lipo. Jangan langgar. Oh, bagus. Sangat cantik adik punya pemanduan. Okay, adik nak kontrol. Adik nak bawa manual. Okay, adik. Ui, adik aku nak bawa manual lah sini. Ah, okay, tu depan tu. Sini, sini, sini. Okay, adik. Adik, adik tengok tu. Adik tengok tu. Adik tengok tu. Adik tengok tu kat depan. Ah, apa nama tu? Apa benda eh? Aku tak tahu binatang apa ni. Apa tu, dik? Adik tahu apa? Ha? Sheep. Ah, bukan dog eh. Dog lain. Ya, apa tengok adik tengok eh. Sheep ni penakut. Dia ni penakut tu, adik. Ah, dia takut. Dia takut dengan adik. Kalau adik dekat kan ni, nanti dia lari. Atau eh, sekarang dia tak ni kan. Dia tak takut dengan adik kan. Kita tengok, jaga dia lari dik. Jaga dia lari. Ah, dapat dia lari. Dia takut dengan adik. Cantik tak? Cantik tak? Langgar dia. Eh, tak boleh langgar eh. Kalau binatang kita tak boleh langgar. Kalau benda-benda tu semua boleh. Okay? Sebab tak good, tak good kalau kita langgar binatang. Nanti kan, binatang sakit kan. Allah tanya ke akhirat, kenapa kita buat dia? Kita tak boleh. Nampak tu? Ah, nampak tu? Banyak. Kita boleh tengok je tau. Jangan sakitkan dia, okey? Okey. Cantik sangat sheep ni. Okey, cakap bye-bye. Bye-bye. Cakap bye-bye. Bye-bye. Bye. Ah, tu ada lagi depan tu. Ada lagi depan tu. Ah, ada lagi depan tu. Ah, cakap hi juga. Hi. Hai. Angkat tangan, angkat tangan. Buat macam tu, buat macam tu, buat macam tu. Buat macam tu. Angkat tangan. Tinggi, tinggi, tinggi. Tinggi. Ya, adik kasi drift kat sini ya. Adik kasi drift eh. Okey, abang dah turn off traction control ni, dek. Okey. Ai. Okey. Adik kasi drift tau. Okey, adik pegang. Okey, apa nak pegang ni je ni? Okey, pegang macam ni. Okey, dah sengit. Adik tekan clutch. Lepas tu adik letak gear 1. Adik tekan minyak sampai habis, okey? Sabar buat eh. 3 2 1. Go go go. Ah, adik kena pegang kuat-kuat steering ni. Pegang kuat-kuat. Ha, ah, pegang kuat-kuat. Oh, nampak tu. Nampak tu. Ha, ah, nampak tak? Nampak tak, dek? Oh, yeah! Itulah dia, dek. Itulah dia panggilkan drift, dek. Ah, oh, adik kontrol, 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 kontrol. Pandai betul adik, dek. Adik boleh pergi laut kalau adik nak. Okay, adik dah lama tak pergi laut, kan? Kita PKP dulu rumah je, kan? Kita pergi laut, okey? Bagus, dek. Sangat. Sangat bagus, sangat bagus. Itu ada banyak rumah. Ada orang, ada orang, ada orang. Ada orang. Cakap, hi, friend. Hi, friend. Hi friend. Sebab dia ada friend. Friend tengah lepak-lepak. Friend tengah relax-relax. Okay. Hi friend. Kasih nak balik dulu. Okay. Friend nak tengok pantai dek. Oh. Tak apa, tak apa, tak apa. Adik baru belajar. Adik baru belajar. Kita tak salahkan adik, okay? Adik suka air eh. Adik nak pergi air. Kalau adik dah tepi air, adik boleh je bawa ke air. Okay. Ah, nampak tu? Adik bawa, adik tolak ke air. Adik tolak steering ke air. Ah, pandai. Pandai, adik. Oh, adik nak mandi. Cakaplah adik nak mandi. Apa tak tahu. Sekarang adik ke air. Adik kena kontrol tau. Kalau tak, nanti adik mandi. Adik pergi sana sikit. Adik pergi sana sikit. Adik pergi sana. Ah, tolak steering. Ah, pandai tolak steering dia.
Pandai. Okey, bagus. Bagus, bagus. Abang dah lowkan sensitivity dia. Jadi adik macam tak ada pressure sangat tadi, okey? Okey, okey. Pandai, pandai. Okey, okey. Alright, good girl. Good girl. Good girl. Nangga tu. Itu boat. Tapi adik tak boleh pergi kat boat tu sebab boat tu very far away, okey? Adik tak boleh pergi kat boat sebab jauh sangat. Kalau adik pergi nanti kereta tenggelam. Itu tak boleh, okey? Sorry. Nanti abang beli game yang boleh main boat, okey? Adik jangan gerak ke kanan. Terus ya. Terus ya. Oh, yeah. Okey, terus ya. Boom. Terus lagi. Ini adik pegang ke atas. Adik pegang ke atas. Baru dia ada dia grip sikit. Jadi terus ya, adik jangan kiri kanan. Okey. So adik ini adik kena ke sana. Adik pergi sana. Ni pop mesti dia. Betul. Okey, lagi. Tolak lagi. Macam tadi, macam dekat air tadi, sama je. Macam dekat air. Okey. Pandai. Good. Pandai. Ni adik terus ya. Itu ada cik Kia, dia jual ayam. Jual ayam pula. Jual buah. Oh. Okey, adik pandai. Oh, yeah. Si baik. Okey, adik kontrol lah. Adik tak apa. Adik tak ada dalam line pun tak apa. Asalkan adik nampak macam adik bawa kereta sudah, okey? Okey, bagus. Bagus. Okey, tak apa dia. Abang tahu adik tak faham. Tapi tak apa. Adik buat-buat faham, okey? Adik buat-buat faham, okey? Pandai. Good girl. Oh yeah. Pandai adik sangat pandai. Okey dek. Let's go. Kita balik rumah. Bye-bye. Cakap kawan-kawan. Bye-bye. Alright guys, sampai di sini saja video pada hari ini. Korang suka video ni korang boleh like video ni. Korang suka channel ni korang boleh subscribe channel ni. Dan kita akan jumpa lagi dalam video datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Tutup kamera. Tekan pergi kat lens tu. Bukan buat macam ni. Tangan. Pandai.